Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Muhammad Safis bin Hamzah Nombor metrik 233022 Tajuk pembentangan kumpulan kami ialah Adab dengan Allah daripada sudut ikhlas Maksud ikhlas ialah melakukan sesuatu amalan semata-mata kerana Allah SWT bukan kerana ingin dipuji atau dilihat oleh orang lain Apabila seseorang ikhlas, dia akan tetap melakukan kebaikan walaupun tiada siapa yang melihat atau menghargainya. Contohnya, apabila kita belajar bersungguh-sungguh bukan untuk pujian guru atau ibu bapa tetapi kerana ingin menuntut ilmu yang diridai Allah, ikhlas sangat penting kerana ia menjadi asas utama dalam penerimaan sesuatu amalan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ikhlas adalah adab tertinggi dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ia menjadikan amal diterima hati tenang dan hubungan dengan Allah menjadi lebih dekat tanpa ikhlas amalan yang besar sekalipun tidak mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Assalamualaikum nama saya Muhammad Amir Safwan bin Ismail nombor matrix 243301 daripada kos diploma perbankan Islam Kat sini saya akan menerangkan tentang tanda-tanda orang yang tidak ikhlas dan akibatnya. Orang-orang yang tidak ikhlas biasanya melakukan sesuatu uh, sesuatu pekerjaan ataupun ibadah bukan kerana Allah tetapi kerana ingin mendapatkan ganjaran dunia atau pujian manusia. Antara tanda-tanda orang yang tidak ikhlas yang saya boleh uh, listkan kat sini yang pertama ialah suka dipuji dan kecewa bila tidak dikenang. Yang kedua adalah beramal kerana mahu dilihat atau didengar. Yang ketiga, amalan bergantung pada sesiapa yang melihat. Dan yang keempat, mengukit kebaikan yang telah dilakukan. Contohnya dekat sini, seseorang solat hanya apabila dilihat orang. Tetapi meninggalkannya ketika dia bersedirian. Akibatnya dekat sini, akibatnya apabila kita tidak ikhlas, yang pertama... Amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah. Segala apa pekerjaan atau ibadah aa, tidak akan diterima oleh Allah kerana aa, sifat riak atau sumah kita ini. Yang kedua adalah dilabel sebagai musyrik kecil. Walaupun tidak keluar dari Islam tapi syirik kecil ini boleh menghapuskan pahala dan merosakkan hati. Yang ketiga adalah aa, dapat ganjaran dunia sahaja. Aa, tiada bahagian di akhirat macam itu. Yang keempat adalah termasuk golongan pertama yang dihumban ke dalam neraka. Ha. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, lalu dikatakan padanya kamu berdusta, kamu berperang agar dikatakan engkau seorang yang berani dan itu telah dikatakan oleh manusia. Hadis riwayat Muslim. Yang kelima dekat sini adalah hati menjadi tidak tenang dan yang terakhir sekali ialah kehilangan keberkatan dan pengaruh amal akibat uh, pekerjaan atau ibadah yang yang tidak ikhlas daripada kita sendiri. Itu saja daripada saya sendiri. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, nama saya Muhammad Adam bin Muhammad Naim Oka Saya dari Kos Islamic Banking, nombor metrik 2433009. Ikhlas melainkan kualiti diri positif. Orang yang ikhlas akan memiliki sifat-sifat terpuji seperti amanah, berani dan mencintai kebaikan. Menurut Syekh Islam Rahmanullah, orang yang ikhlas kerana Allah akan diterima oleh Allah, diberikan hidayah dan menjadikan orang lain tertarik dengannya. Contohnya, seorang pekerja yang ikhlas akan letak amanah walaupun tidak diawasi kerana dia yakin Allah sentiasa memerhati. Ikhlas menjadikan seorang itu lebih konsisten dalam kebaikan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Faris bin Adi Rawan Saya daripada ms 333 a uh, Nombor metrik saya 2433003 And hari ini saya nak terangkan tentang ikhlas melayakan kualiti diri positif Orang yang ikhlas akan memiliki sifat-sifat uh, terpuji seperti Berani uh, Suka buat kebaikan dengan amanah Dan menurut saya Islam rahimullah orang yang ikhlas kerana Allah akan diterima oleh Allah dan diberikan hidayah dan menjadikan orang lain tertarik dengannya. Contohnya seorang pekerja yang ikhlas akan tetap amanah walaupun tidak diawasi. Macam pekerja tu dia tetap buat kerja dia walaupun tak ada orang yang tengok dia. Dia tetap amanah dengan dia punya pekerjaan. Tak buat semua. Kerana dia yakin Allah sentiasa memerhati ikhlas menjadikan seorang itu lebih konsisten dalam kebaikan dia jadi macam konsisten buat kerja semua tu and tambahan okay, keikhlasan adalah asas utama yang melayakan kualiti diri positif orang yang ikhlas akan memiliki sifat-sifat terpuji lah macam tadi saya sebut uh, dia berani memiliki kebaikan dengan beramanah so jadilah orang yang memiliki sifat-sifat yang terpuji itu dan seterusnya saya selakan pada yang lain Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Syakif bin Ahmad Basri Nombor metrik 2452012 Saya dari kelas es di Diploma Perguruan Tesel Okey. Saya akan sambung dan terangkan tentang ikhlas dan tauhid Okey ikhlas sangat baik ikhlas sangat baik rapat dengan tauhid okey iaitu menges mengesakan Allah dalam setiap perbuatan antara syarat ikhlas ialah tidak menyekutukan Allah jadi okay, dekat sini uh, secara ringkasnya penting untuk seorang muslim seorang mukmin tu uh, mengenali ataupun memahami konsep tauhid tersebut uh, kalau kita tak faham konsep tauhid tu susah kita nak praktikkan uh, konsep ikhlas dalam diri kita dan juga orang Muslim hanya menyembah Allah SWT Dan tidak boleh melakukan sesuatu ibadah kerana selainnya okay. Secara ringkasnya Sebagai seorang um, beragama Islam Macam kita semua Tak boleh nak melakukan ibadah atas sebab lain uh, Maknanya ibadah kita tu memang hanya untuk Allah dan juga untuk diri kita Tak boleh nak buat ibadah disebabkan Ha, nak dapatkan pujian disebabkan ha, atas faktor-faktor lain lah atas ke keterpaksaan okay, dan sebagainya dan disebut juga kat sini contohnya jika seseorang solat hanya kerana ingin dipuji itu tidak dikira ikhlas dan boleh jatuh kepada syirik kecil oleh itu semua ibadah mestilah dilakukan dengan niat yang tulus kepada Allah sahaja okay, macam yang saya tekankan tadi iaitu kita sebagai seorang muslim, seorang mukmin tak boleh nak uh, buang ibadah tu disebabkan nak dapatkan pujian, disebabkan atas keterpaksaan, sebab tu um, tajuk yang saya terangkan ni uh, uh, iaitu ikhlas dan tawhid uh, kita nak satukan ikhlas dan tauhid uh, pentingnya kita mengenali tuhan kita pentingnya kita uh, mem memahami akidah kita dan juga pentingnya kita untuk mengikhlaskan uh, ibadah kita sebab kalau kita tak faham akidah kita kita tak tahu Kemana uh, ke mana hala tuju akidah kita kita susah untuk kita nak ikhlas uh, so secara conclusionnya apa yang saya berjak dekat sini sebelum kita nak ikhlas Ataupun sebelum kita nak mengikhlaskan Ataupun nak ibadah kita tu jadi ikhlas Penting untuk kita faham konsep akidah yang telah ditekankan kepada kita Contohnya, sebagai ringkasnya Akidah kita ialah Aisyah Aryah Al-Maturidiyah Kita berpegang kepada akidah sunnah al-jamaah Jadi penting untuk kita fahami akidah kita kukuhkan akidah kita dengan mempelajari konsep tauhid barulah kita boleh faham ataupun boleh nak praktikkan uh, konsep ikhlas tu barulah kita boleh combine ikhlas dan tauhid tersebut uh, kalau kita tak kita tak faham tauhid macam mana kita nak faham ikhlas macam mana kita nak ikhlaskan sebab tauhid ni akan ajak kita untuk Tauhid ni akan memperkenalkan Sorry bukan ajak Tauhid akan memperkenalkan kita uh, Ataupun akan Membimbing kita ke mana Kalau tuju akidah kita Barulah kita akan jumpa ikhlas tersebut Jadi itu sahaja daripada saya Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmad Syukri bin Abdullah Nama metrik 2432002 Dari kos pengurusan perniagaan Jadi saya akan menerangkan tentang Dalil Al-Quran dalil Al-Quran tentang adab dengan Allah dari sudut ikhlas. Dalilnya kami ambil daripada surah Al-Bayyinah ayat yang kelima yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonir wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa awa yuqimu wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dhalika dinul qayyimah surahullahul al azim yang bermaksud padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadat kepadanya lagi tetap teguh di atas tauhid dan supaya mereka mendirikan sembahyang serta memberi zakat dengan demikian itulah agama yang benar jadi dari ayat ini kita boleh dapat bahawa bahawa ikhlas kepada Allah mesti disertai dengan niat yang baik seperti berbuat seperti mendirikan solat melakukan amal yang baik iaitu berbuat baik kepada ibu bapa. Dari sini juga kita dapat menggambarkan uh, hubungan antara tauhid, antara tauhid, ikhlas dan akhlak. Jika seseorang itu benar-benar ikhlas, uh, dia akan dia akan memuliakan ibu bapanya kerana memuliakan ibu bapa ataupun berbuat baik kepada ibu bapa merupakan satu bentuk ibadah yang ditekankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana redo redo Allah ni datang daripada redo ibu bapa. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Ashraf Amza bin Wan Zainal Abidin, nombor matrix 243310. Saya akan menyampaikan penutup ataupun kesimpulan bagi slide kita pada hari ini iaitu adab dengan Allah dari sudut ikhlas. Ya kesimpulan, Kesimpulannya, ikhlas adalah sifat penting dalam kehidupan seseorang muslim. Ia menjadikan amalan diterima oleh Allah, memuaskan jiwa dan menjauhkan diri daripada keburukan. Daripada yang kita dapat lihat dekat sini, ikhlas ni mendatangkan kebanyak kebaikan dan juga ia membuatkan kita dapat keredaan Allah dan juga keredaan Nabi Muhammad kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tanpa ikhlas, amal yang dilakukan hanyalah sia-sia di sisi Allah. Daripada apa yang kita dapat dengar tadi dan tanpa ikhlas ni amalan kita yang dilakukan hanyalah sia-sia dan kerana tanpa ikhlas kita membuatkan kita membuat sesuatu uh, contohnya kita membuat pekerjaan kita solat kita membuat ibadah tapi hanya untuk mendapatkan perhatian daripada orang sekeliling ini membuatkan dia mendapatkan kita ni melakukan syirik kecil okey syirik kecil ya lepas tu oleh itu marilah kita semua melatih diri untuk bersentiasa ikhlas dalam apa jua perkara sama ada dalam belajar, beribadah atau berbuat baik kepada orang lain kerana itulah jalan menuju redha Allah Subhanahuwataala. Okey. Pada mula-mula kita memang akan rasa macam kita ni bangga dengan diri kita sebab kita solat, kita buat ni, buat tu, buat baik sebab kita nak perhatian daripada orang. Tapi uh, ustaz saya pernah cakap, kalau kita buat benda ni berulang-ulang kali, kita tak akan rasa benda tu dah Uh, saya rasa itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.